Bau harum yang sangat asing menyusuk lubang hidung Datuk. Datuk merasa dirinya seakan-akan melayang-layang. Datuk segera bertafakur menyatukan mata batin dan seluruh kekuatan panca inderanya. Dia terasa ada sesuatu kuasa yang menyuruh dia kembali ke seberang sungai. Datuk menentang kuasa itu dengan penuh keyakinan. Kali ini Datuk terasa dia mulai tewas. Dia terdengar suara perempuan cantik itu ketawa. Datuk membuka mata. Perempuan cantik itu sudah tiada lagi di hadapannya. Datuk berpatah balik. Bila Datuk sampai ke seberang, suara desing di telinganya sudah hilang. Pandangnya tidak berkunan. Pokok-pokok besar yang dilihat bergayut dengan akar tadi, ternyata hanya pokok-pokok kecil yang tidak ada akar bergayut. Datuk duduk di situ. Beberapa saat kemudian kawannya Lek Kong Hua pun sampai ke tempatnya. "Kenapa?" tanya kawan Datuk. "Kita balik." Mereka pun segera pulang ke kebun getah. Sampai di situ sudah ada lori yang dijanjikan oleh Lek Kong Hua menunggu. Datuk terkejut. Di samping pemandu 2 orang anggota polis, seorang berpangkat sarjan dan seorang lagi polis biasa. Datuk kenal yang berpangkat sarjan itu, namanya Ali. Lebih dikenali dengan nama Sarjan Ali. Orang kaya arah dan membeli tanah berhampiran dengan rumah Datuk. "Kenapa tuh?" tanya Datuk dengan tenang kepada sarjan itu. "Kalau saya tahu tadi, awak nak memburu saya tahan. Saya tahu awak akan sampai ke Ulu Bendan," kata Sarjan Ali. Datuk diam. Kemudian Sarjan Ali terus menyoal Datuk. Kalau Datuk mengalami perkara ganjil semasa berburu. Datuk bercerita apa yang dialaminya. "Tadi, saya dah duga kawasan itu keras ada penunggunya. Banyak orang yang berburu ke situ tidak pulang. Sebulan dulu Cina dari Setiawan hilang gaib entah kemana berburu di situ. Bila dikesan cuma jumpa kait dan rangka sahaja yang tinggal," sambung Sarjan Ali. Mengeremang bulu Datuk mendengarnya. Kemudian Datuk dan kawannya ke jalan besar, terus pulang ke rumah. Penerangan yang diberikan oleh Sarjan Ali itu membuat Datuk ingin lagi sekali pergi berburu di daerah itu. Walau bagaimanapun, hasrat itu dibatalkan oleh Datuk sesudah dia menemui seorang tua di kampung Cangkat Berangan. Orang itu berkata pada Datuk begini, "Jangan pergi. Kalau kau menerima cakap perempuan itu yang menyuruh kau mencari babi itu, kau akan hilang entah kemana. Saya nak jumpa juga. Tambahkan lagi ilmu pendinding diri untuk kau," kata orang tua itu. Namanya Tok Aki Simbang. Waktu mudanya dia seorang pendekar, malah pernah terlibat dalam peperangan Larut. Dia adalah orang kuat Long Jaafar. Datuk pun belajar lagi beberapa ilmu kebatinan dengan Tok Aki Simbang. Orang tua itu pun mencurahkan ilmunya pada Datuk. Dan Datuk memang pun berazam untuk menemui perempuan cantik itu. Sebulan kemudian, Datuk pergi ke tempat tersebut. Ia berhasrat untuk menemui perempuan cantik. Tepat pukul 3 petang Datuk pun masuk ke dalam hutan. Lebih kurang setengah jam berada di dalam hutan. Datuk diberkas oleh anggota tentara karena masuk ke dalam kawasan hitam. Datuk lalu dibawa ke balai polis. Seminggu Datuk tidur dalam lokap sementara menanti hari perbicaraan. Bila dihadapkan ke mahkamah, Datuk didapati bersalah dan dihukum penjara selama seminggu. Datuk bersyukur pada Tuhan karena pihak mahkamah mengambil kira hukuman itu berjalan dari tarikh ia mula ditahan. Pada perbicaraan itu, Datuk pun dibebaskan. Datuk mengambil keputusan yang tepat. Ia melupakan tentang perempuan cantik itu. Tapi, perangainya yang suka memburu itu tidak dapat dikikisnya dari hati. Kalau sehari ia tidak pergi memburu, ia terasa hidupnya terlalu sepi. Semua yang dilakukannya serba tidak kena. Akhirnya, Datuk teringat tentang hutan kecil di pinggir bukit kota. Menurut orang-orang yang berladang di pinggir bukit itu, ayam hutan cukup banyak terdapat di situ. Landuk dan landak juga selalu ditemui oleh mereka. Karena bukit kota tidak termasuk dalam kawasan hitam, Datuk pun mengambil keputusan untuk berburu ke tempat tersebut. Datuk berusaha mengumpulkan beberapa orang kawannya. Diajak berunding untuk berburu ayam hutan. Semua kawan-kawannya menolak dengan alasan takut tersuai dengan komunis atau terjumpa dengan anggota tentara. "Jangan bodoh. Kawasan itu, kawasan putih," kata Datuk pada kawan-kawannya dengan nada suara yang keras sambil meraba-raba misai tebalnya. "Kami tak mau pergi," jawab kawan-kawan Datuk. Kemudian mereka meninggalkan Datuk sendirian di Anjung Ruman. Cerita orang-orang yang berladang di pinggir bukit kota terserempak dengan komunis bukanlah perkara baru. Sudah jadi buah mulut orang ramai. Sudah sampai ke pengetahuan ketua kampung kota dan penghulu. Sudah pun dilaporkan kepada pihak polis. Orang-orang komunis itu memang suka melintas jalan ikut bukit kota dari Segari menuju ke Ulu Perak. Akhirnya masuk ke dalam kawasan Thailand.
Orang-orang yang berladang di kaki bukit merasa beruntung dan bertuah karena orang-orang komunis itu tidak mengganggu mereka. Walaupun kawan-kawannya tidak mau pergi, Datuk tetap meneruskan rancangannya. Ia berasa mahu menembak ayam hutan sebanyak yang boleh. Di samping itu ia berharap juga akan dapat menembak seekor dua napur atau landak. Tidak ada persiapan tertentu yang diatur oleh Datuk untuk pergi memburu kecuali sehari sebelum masuk hutan. Ia membakar kemenyan di ujung bendul sambil membasuh mukanya dengan air kelapa muda 3 kali. Pagi itu, Datuk bertolak dari rumah sesudah makan nasi dan minum kopi. Ia menaiki basikal sejauh 2 batu untuk sampai ke bukit kota. Memang sudah dirancangnya untuk memburu ayam hutan pada sebelah pagi. Ia berpendapat pergi memburu pada sebelah pagi banyak untungnya. Boleh meredah hutan hingga matahari jatuh. Waktu Datuk sampai di kaki bukit kota, matahari sudah pun meninggi. Air embun di ujung daun nampak bersinar-sinar di panah matahari. Datuk tidak terus masuk ke dalam hutan. Ia singgah dulu di sebuah pondok kepunyaan kawannya. Ia bertanya pada kawannya, arah mana terdapat bunyi kokok ayam hutan. Kawannya tiupun menunjukkan arahnya. Batalkan saja rancangan kau tuh, ujar kawannya dengan tenang sambil merenung ke arah pokok-pokok hutan. Datuk tersenyum sambil melulut muncung senapangnya 2-3 kali dengan tapak tangan. Kenapa? Datuk menimang senapangnya. Kawannya terdiam, tapi merenung pada tali pinggang Datuk yang digayuti peluru. Berbahaya, kau takut aku ditangkap komunis? Kalau tidak, kenapa kau tahan aku? Datuk meletakkan buntut senapan ke bumi. Ia merenung pada puncak bukit kota. Datuk terdengar bunyi kokok ayam hutan atau ayam benak. Mata Datuk bercahaya, kokok ayam itu bertalu-talu dan bersahutan-sahutan pula. Datuk sudah tidak boleh bersabar lagi. Ia segera meletakkan senapang atas bahu dan bersedia untuk melangkah masuk ke dalam hutan. Jangan terburu-buru, nanti buruk. Padahnya, kawan Datuk yang bertahi lalat di pipi mengingatkan Datuk. Kau usah banyak cakap. Kalau mau daging ayam hutan, cakap terang-terang. Aku boleh beri. Berapa ekor kau mahu? Balas Datuk, dan ia pun mengatur langkah menuju lorong ke dalam hutan. Kawannya segera mengejarnya. Tiba-tiba sahaja hati Datuk jadi panas dengan perbuatan kawannya itu. Usah pergi. Tahan kawannya, ini urusan aku. Kau tunggu di pondok habuan kau ada. Aku tak mau apa yang kau dapat. Tapi kau mesti ingat tempat ini bukan tempat sembarangan. Banyak orang yang sesat di dalamnya. Dia orang itu siapa? Dan aku siapa? Kalau tak cukup syarat di dada aku tak jadi pemburu tahu. Datuk mula membangga diri dan Datuk terus masuk ke dalam hutan. Kawannya geleng kepala. Makin jauh Datuk meredah hutan, makin kerap didengarnya suara kokok ayam jantan. Datuk pun sampai ke satu kawasan agak lapang. Fatuk berhenti di situ. Tiba-tiba ia terpandang sekumpulan ayam hutan keluar dari celah-celah. Pokok menuju ke kawasan tanah lapang, mencakar-cakar tanah di situ, kemudian masuk ke dalam semak kembali. Memang tidak salah lagi, inilah tempatnya, kata Datuk dalam hati. Ia merangkak perlahan-lahan menuju ke balik batang besar. Ia duduk di situ. Matahari beransur terik. Tapi sinar matahari itu tidak dapat menjamah batang tubuh Datuk karena ia diteduhi oleh rimbunan pokok hutan. Datuk memasukkan peluru penabur ke dalam laras senapan. Datuk terdengar kokok ayam hutan di atas kepalanya. Datuk lunggakkan kepala. Ia nampak seekor ayam jantan dengan bulu yang berkilat bertenggik atas dahan. Ayam itu mengepak-ngepakkan sayapnya. Ekornya yang panjang berkilat, bergerak-gerak di main angin. Datuk melompat. Seekor lipan bara sepanjang 1 jengkal keluar dari celah daun-daun kering merayap atas kasut. Karena kuat sangat Datuk melompat, lipan itu terpelanting atas tanah. Datuk segera memijaknya hingga lipan itu mati. Ayam jantan atas kepala terbang dan hilang. Datuk kecewa terus memaki lipan yang sudah hancur itu. Datuk membuat rancangan lain. Ia mau beruhap tempat karena Datuk yakin ayam-ayam itu tidak akan datang ke situ lagi. Baru 5 langkah Datuk melangkah, ia terdengar kokok ayam. Datuk berpatah balik ke tempat asal. Duduk di situ sambil menghisap rokok daun nipa. 10 menit. Masa berlalu. Ayam hutan tidak juga datang ke tanah lapang. Waktu Datuk mencampakkan puntung rokoknya ke pangkal pohon meranti patah cabang, Datuk terdengar kokok ayam lagi. Datuk tersenyum. Ia yakin ayam-ayam itu akan datang juga ke situ. Memang benar dugaan Datuk. Ranting pokok sebelah kanannya bergerak-gerak. Seekor ayam hinggap di situ, kemudian turun ke tanah lapang. Ayam itu memanggil kawan-kawannya yang lain. 2-3 ekor ayam betina keluar dari celah-celah pokok lalu menghampiri ayam jantan. Satu peluang yang baik bagi Datuk. Ia melepaskan tembakan. Ayam jantan mengelupur atas tanah. Datuk segera menerkam lalu menyembelihnya. Masa Datuk mengikat kaki ayam untuk digantung ke pinggangnya.
Seekor ayam betina meluru padanya berpusing di depan Datuk 2-3 kali. Datuk segera menangkapnya. Mata golok yang tajam pun memutuskan urat di tengkok ayam. Bila Datuk memeriksa badan ayam itu, ternyata pangkal paha ayam itu sudah ditembusi peluru. 2 ekor ayam hutan tergantung di pinggang. Datuk cukup senang hatinya, dan Datuk bercanak salah seekor daripada ayam itu akan diberikan pada kawannya yang berladang di kaki bukit. Panas kian terik dan Datuk mengambil keputusan untuk pulang sahaja. Pada sebelah petangnya ia akan datang lagi berburu ke situ. Datuk mendongak ke langit. Matahari sudah agak condong ke barat. Datuk senyum. Ia dapat menduga pukul berapa sekarang. Masih awal lagi. Kalau tak silap baru pukul 3, kata Datuk dalam hati. Dengan cara mendadak sahaja, ia membatalkan rancangannya untuk pulang. Ia mau memburu lagi. Sebelum matahari jatuh di kaki langit, ia bercadang untuk menembak paling kurang 5 ekor ayam lagi. Alang-alang berburu biar puas. Esok lusa belum tentu boleh datang lagi ke sini. Siapa tahu entah esot, entah tulat kawasan. Ini akan dijadikan black area. Sebelum semuanya berlaku biar aku gunakan peluang ini. Itulah yang difikirkan oleh Datuk. Ia menyumbatkan peluru ke dalam laras senapan, pusing kiri pusing kanan. Akhirnya Datuk berjalan ke arah utara mengikuti lorong ayam hutan dengan harapan di ujung lorong itu ia akan bertemu dengan barang yang dicarinya. Baru 5 ela berjalan Datuk sudah terdengar kokok ayam jantan. Kali ini kawan-kawan yang tidak mau ikut aku memburu tentu rugi, kata Datuk dalam hati sambil mematah dahan pokok hutan. Datuk kian jauh masuk ke dalam hutan. Datuk terdengar bunyi suara orang bercakap. Ia segera menyembunyikan diri di celah rimbun pokok hutan. Suara orang bercakap itu makin lama makin dekat berselang-seli dengan bunyi kokok ayam dan suara itek. Sesekali Datuk terdengar bunyi orang mengukur kelapa. Puas Datuk melihat kiri kanan, ia tidak nampak pun bayang manusia. Datuk mengira itu cuma perasaannya sahaja. Ia segera keluar dari tempat persembunyian dan meneruskan perjalanannya. Datuk terasa kepalanya pening dan ia tercium bau wangi di kelilingnya. Ia menduga penunggu bukit kota mau menguji dirinya. Cepat-cepat Datuk membaca sesuatu. Tapi bau wangi itu makin kuat datangnya. Kepalanya terasa berdenyut-benyut. Ganjil, kata Datuk sambil mengaru tanah. Dengan ujung goloknya Datuk membuat garisan 3 segi di muka bumi. Tapi ujung garisan itu dipacaknya dengan ranting kail. Mulut Datuk terus membaca sesuatu dengan tenang. Kemudian ia mengembus pancang yang dicacaknya itu dengan mulut. Ketiga-tiga pancang itu rebah ke bumi. Tahulah Datuk bahwa ia tidak berhadapan dengan penunggu bukit kota. Tapi ia berhadapan dengan makhluk lain yang serba aneh. Datuk meneruskan perjalanannya. Bau wangi tetap menyumbat lubang hidungnya. Daun-daun hutan yang tua berguguran ke bumi. Angin bukit yang bertiup menyegarkan badannya. Rasa pening di kepalanya hilang. Datuk berhadapan dengan pokok-pokok bunga yang beraneka rupa. Datuk tidak peduli pada semuanya itu. Ia menyimpang ke kiri, masuk ke arah hutan kelubik. Di situ juga Datuk bersua dengan pokok-pokok bunga. Di ujung pokok-pokok bunga itu, terdapat jalan tanah merah. Datuk terus ikut jalan itu, kerana kokok ayam. Hutan datangnya dari situ. Datuk berhenti berjalan. Bila ia terpandang seorang perempuan tua berdiri di ujung jalan. Bila melihat Datuk berhenti, perempuan itu segera menghampirinya. Kau sesat, kata perempuan itu. Tidak, habis macam mana kau kemari? Saya memburu ayam, patutlah ayam aku banyak yang hilang. Saya sudah mari singgah di rumah aku dulu, Datuk. Terus mengikuti perempuan tua itu ke rumahnya. Karena perempuan itu mendakwa bahwa ayam yang tergantung di pinggang Datuk itu adalah ayam kepunyaannya. Tanpa soal jawab Datuk terus menyerahkan padanya. Ayam itu dijadikan gulai yang kemudiannya dijadikan hidangan makan malam buat Datuk. Selain dari perempuan tua itu, Datuk dapat berkenalan dengan seorang perempuan muda yang tinggal serumah dengan perempuan tersebut. Datuk diberitahu oleh perempuan tua bahwa perempuan muda itu adalah anaknya. Datuk cuma angguk kepala sahaja. Kemudian Datuk minta perempuan itu menghantarkannya ke kaki bukit kota. Permintaan Datuk itu tidak dapat dipenuhi oleh perempuan tua tersebut. Ia minta Datuk bermalam di rumahnya. Baiklah, tapi pagi esok saya mesti balik, kata Datuk. Boleh, kami tidak pernah mungkir janji. Hantarkan saya sampai ke kaki bukit, tentulah boleh. Tapi kau mesti berjanji kepada kami. Janji apa? Jangan menambak binatang ternakan kami. Datuk terdiam. Apa haknya perempuan tua ini menahan kesukaannya? Datuk menatap wajah orang tua itu lama-lama. Orang tua itu tersenyum. Kau susah dengan syarat itu? Tak susah, tapi memburulah di tempat lain, tapi jangan di sini. Baiklah,
Kalau kau mungkir janji buruk padanya. Orang tua itu mengingatkan Datuk dengan nada yang keras. Bulu tengkuk Datuk meremang. Malam itu Datuk tidak tidur. Orang tua itu mengajak Datuk berborak. Hingga menjelang subuh, cara diam-diam Datuk jatuh hati pada perempuan muda yang nampak bersopan santun. Cantik orangnya dengan sepasang mata yang bersinar, berkulit putih dan rambut terhurai di atas bahu. Subuh itu Datuk terpaksa sembahyang subuh di surau bersama dengan penduduk di kampung tersebut. Orang di situ menerima Datuk dengan mesra, seperti yang dijanjikan. Orang tua itu bersama anaknya menghantar Datuk sehingga ke kaki bukit kota sebagai tanda kenangan. Anak orang tua itu menghadiahkan kepada Datuk sebilah keris pendek. Ingat, jadilah manusia yang teguh pada janji, tidak menipu dan menyiksa sesama makhluk. Kata orang tua, bila bertemu dengan jalan ia mula masuk ke hutan dulu. Kalau mahu ayam minta pada kami, jangan menembaknya atau mencurinya, sambung perempuan tua itu. Datuk mengangguk kepala sambil menoleh ke kanan. Bila Datuk menoleh ke kiri semula, perempuan dan anaknya hilang. Datuk pulang tanpa ayam hutan, tapi membawa keris pendet yang terpaksa diusap dengan kemeyang. Setiap malam Jumat itu pesan perempuan tua yang mesti dipatuhinya. Tapi setiap kali keris itu diusap, anak pada perempuan tua itu akan menjelma. Satu perkara yang tidak disenangi oleh Datuk. Lantas Datuk mengambil keputusan untuk memulangkan keris itu. Ia pun pergi ke bukit kota. Satu hari satu malam dia berada di situ. Dia tidak juga bertemu rumah perempuan tua itu, tempat yang ditandanya. Dulu, ternyata hutan besar yang menakutkan dan penuh dengan pokok-pokok besar dan akar kayu berjuntaian. Dari kawan Datuk yang membuat pondok di kaki bukit kota, Datuk mendapat tahu bahwa kampung yang dimasukinya dulu ialah kampung orang Bunian. Dan Datuk terjumlah pada orang yang beruntung, karena orang Bunian itu berkenan padanya. Karena itu dia dilayang. Kalau orang Bunian tidak berkenan, sudah pasti Datuk sesat di dalam hutan berbulan-bulan. Walaupun begitu, Datuk masih dapat menjalinkan silaturahimnya dengan orang Bunian dengan baik. Malah ia telah dikira sebagai salah seorang anggota orang Bunian. Datuk mendapat tahu semuanya ini menerusi anak perempuan orang tua melalui keris pendek yang diusapnya pada tiap-tiap malam Jumat. Ingat, buat sesama manusia, jangan tamak dalam hidup, bersihkan diri dari perasaan hasad dan dengki, kata perempuan tua itu pada Datuk pada suatu malam. Saya tahu, jawab Datuk. Kemudian perempuan itu menghilangkan diri di tengah-tengah bau kematian yang semerbak. 2 minggu kemudian, Datuk menghilangkan diri. Selama seminggu, seluruh anak buahnya jadi gempar. Masuk minggu yang kedua, Datuk pulang dan memberitahu nenek bahwa dia telah berkahwin dengan orang Bunian. Nenek terdiam, tidak memberikan sebarang komen. Sudah seminggu hari raya berlalu, tapi rumah Datuk tetap sibuk dengan anak cucu yang datang berhari raya ke rumahnya. Pada malam 27 likur yang lalu, Datuk turut sama memasang lampu di halaman rumah dengan anak cucu. Datuk membelikan mereka untuk anak cucu. Datuk membelikan mercun untuk anak cucunya. Sesungguhnya, Datuk amat menyayangi semua anak cucunya. Memang menjadi kebiasaan dalam hidup Datuk. Pada hari raya pertama ia akan mengumpulkan anak cucunya di anjung rumah, makan lemang dan rendang bersama anak cucu. Kemudian akan mengepalai anak cucunya pergi ke masjid untuk sembah yang hari raya. Lepas itu, Datuk akan mengajak semua anak cucunya pergi ke tanah kubur menziarahi kubur nenek moyang yang sudah pergi. Datuk pun menunjukkan kubur Datuk nenek pada anak cucu sambil menyebut keistimewaan Datuk nenek masa ada hayatnya dulu. Dalam suasana yang sibuk itu, tiba-tiba Datuk menghilangkan diri. Tidak ada siapa yang tahu kemana Datuk pergi. Bila salah seorang cucu mengisurkan supaya kehilangkan Datuk itu dilaporkan pada pihak polis, nenek dengan tenang bersuara, usah bimbang, ia akan balik dalam sehari 2 ini. Dia berhari raya ke rumah yang lagi satu. Jawaban nenek itu menghilangkan keraguan anak cucu.